Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke saluran Huako. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sudah makan ke belum? Kalau anda belum makan, sila bagi saya beberapa minit untuk saya kongsikan berita yang hangat ini. Dan sebelum saya teruskan berita ini, sila subscribe ke Huako channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan kita akan tengok berita hangat sekarang juga. Berita dari FMT, wawasan 2020 gagal kerana dasar saya diubah, kata Dr. Mahathir. Jom kita tengok. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berkata, perubahan pada pelan dan dasar beliau oleh pemimpin selepasnya menyebabkan Malaysia gagal mencapai matlamat wawasan 2020. Dalam temubual yang dirakam sebelum kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan, Mahathir berkata, sewaktu beliau pertama kali menjadi Perdana Menteri, kerajaan telah membuat keputusan berhubung hala tuju negara dan langkah yang perlu diambil untuk mencapai matlamatnya. Apabila saya meletak jawatan, fokus pada pembangunan berbeza, begitu juga dasar. Apabila ia berubah, maka kita gagal mencapai matlamat. Dasar yang diperkenalkannya selepas saya meletak jawatan jauh berbeza daripada dasar yang saya tentukan dan rancang supaya kita mencapai matlamat, katanya dalam temubual yang disiarkan di Facebook. Mahathir berkata, walaupun berlaku perubahan, negara masih mencapai banyak kemajuan meskipun ia bukan pada paras di mana Malaysia boleh dianggap sebagai sebuah negara maju. Wawasan 2020 adalah rancangan yang meliputi pelbagai aspek kehidupan dan dicetuskan oleh Mahathir pada tahun 1991. Beliau melihat Malaysia muncul sebagai sebuah negara perindustrian dan berdikari menjelang 2020. Sebelum ini, Mahathir berkata, wawasan 2020 tidak dapat dicapai disebabkan penyalahgunaan kuasa oleh kerajaan Najib Razak. Hari ini katanya, jika Najib menjalankan tugas dengan baik dalam membangunkan negara dan menjaga kesejahteraan rakyat, Pakatan Harapan tidak mungkin memenangi pilihan raya umum ke-14. Yang menumbangkan dia, kerajaan, ialah perasaan tidak puas hati rakyat terhadap kerajaan. Saya cuma alat saja untuk mengumpul tenaga supaya rakyat boleh ada pilihan lain. Sebab sebenar pertukaran kerajaan ialah kesalahan teruk yang dilakukan oleh kerajaan yang dikalahkan. Mengenai pembangunan negara, Mahathir berkata, kerajaan boleh menyediakan peluang kepada rakyat tetapi terpulang kepada mereka untuk mengambil dan menggunakannya sepenuhnya. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah video kali ini dan kita akan jumpa pada masa akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke channel saya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.